Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Warizwan. Kembali lagi bersama saya Wanfield 17. Pada hari ini satu review special kepada abang-abang Wave 110 di luar sana. Hari ini satu blok saiz baru yang kita nak promote kepada tuan-tuan dan perempuan. Jika tak salah saya, kita tak pernah lagi review blok saiz 56mm untuk Wave 110 brand daripada S Padang. So hari ni kita akan review, kita akan check, kita akan buat unboxing, okay, untuk blok casing ini. So tuan-tuan dan puan, kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753. Kerana apa? Kerana di channel Warizwan ini kita bukan sekadar nak buat review sahaja kepada tuan-tuan dan puan, malah kita juga menjual barangan ini. So jika tuan-tuan dan puan nak buat order, okay, contohlah saya bagi yang paling senang dekat sini, contoh nak order barang-barang set racing, tuan-tuan dan puan tak tahu yang mana yang terbaik, tuan-tuan dan puan boleh WhatsApp kita dan tanyakan kepada kita, kerana kita ada menyediakan set racing untuk Wave 110. Kalau tuan-tuan dan puan nak cari barangan-barangan lain juga, kita pun ada. Okay, bukan kita ada blog ini saja, kita ada banyak lagi. Boleh tengok dekat channel Warizwan ni. Kita ada CDI, kita ada coil, kita ada head, kita ada rod, kita ada crankshaft, kita ada semua barangan ini. So jika tuan-tuan puan nak tengok, tengoklah di channel Warizwan. Tetapi jika ada barangan-barangan yang tak ada di channel Warizwan, boleh terus direct PM kita lah, okay, di nombor telefon tersebut. Tengok di ruangan description, sudah kita letakkan di bawah tu. Sama sahaja tuan-tuan puan juga boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1017. Okay, dekat situ tuan-tuan puan boleh tengok list barang racing yang kami ada letak di dalam Shopee. So tuan-tuan puan boleh tengok lah apa-apa yang tengok sahaja, ada free time tengok, follow saya punya Shopee. Okay, kerana pada masa hadapan kita akan upload banyak lagi barangan baru di Shopee kita. Jadi tuan-tuan puan, tuan-tuan puan tak nak masalah, boleh saja. Okay, stay tune dengan kita punya Shopee, no problem. Dan juga stay tune juga dengan kita punya channel Warizwan. Sebab banyak lagi video-video baru yang kita nak upload kan. So tak ada masalah kalau tuan-tuan puan tolong kita dengan tekan butang like, subscribe dan juga share. Free saja review, tak perlu tekan apa-apa pun yang menyebabkan ada pembayaran dan sebagainya. Okey tuan-tuan puan, jika ada soalan yang lazim lah ditanya oleh tuan-tuan puan lah tentang barangan motosikal, saya bagi contoh dekat sini yang paling senang pun. Bosku, apakah spek yang sesuai saya buat GrabFood, saya nak jalan jauh kan? Apa yang spek ataupun upgrade yang perlu saya buat untuk motor saya? Yang kedua, saya nak pakai carburetor NSR bos untuk blok saya standard EFI Dream 50mm ni. Okey, tahu tak? Yang ketiga, bosku, saya nak pakai heat racing size apa untuk spek 63mm yang telah saya buat ni? Soalan-soalan macam tu kita boleh jawab, no problem. So walau bagaimanapun, daripada kita bercakap panjang, apa kata kalau kita tengok dan look around dulu kotak daripada Espada untuk blok Wave 110 saiz 56mm. Okey, so kalau tuan-tuan dan puan tengok dekat sini, macam biasa Espada ini adalah punya Taiwan punya teknologi. So barangan-barangan yang Taiwan punya teknologi, saya bagi contoh dekat sini, contohnya seperti Shark, contohnya seperti Forest One, contohnya daripada GTC, dan juga brand-brand yang ada Taiwan punya teknologi yang famous di Malaysia. Saya tak tahulah, Espada ni memang sangat terkenal, tetapi jika ini adalah brand baru untuk tuan-tuan dan puan, mungkin yang ada di Sabah, Sarawak sana, mungkin barulah untuk tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan boleh tengok, okay, dia punya packaging dia memang dia buat sangat menarik. Dia buat kuning dengan biru lah. So boleh tengok dekat bahagian ni. Kotak ni dia memang akan sentiasa letak di setiap sudut bahagian ikan todak ni. Nampak? Ikan todak, ikan todak. Tepi ni pun ikan todak, ini pun ikan todak lagi. Semua ikan todak. Okay, so Wave 110 saiz 56mm eh. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, jangan tengok harga tu RM185. Blok ini takkan sampai RM185. Okey, ini dah sampai macam blok LC dah ni. Okey. So tak perlu tengok dekat harga ni sebab kita jual harga murah saja. Ini just stiker saja tuan-tuan puan. So, blok racing Espada 56mm Wave 110. So tuan-tuan dan puan, saya nak bagi tahu sikit pengetahuan kepada tuan-tuan dan puan. Bila bercakap tentang 56mm, ramai yang akan tanya saya, bosku, 56 lepas ke dengan crankcase lubang standard? Jawapannya ialah dia tak lepas. Okey, dia tak lepas. Sebenarnya saiz yang paling selamat sekali untuk Wave 110 dia sama macam ES5 punya engine je. Dia punya standard punya crankcase punya lubang kecil. So 53mm sesuailah untuk tuan-tuan dan puan yang mana tak nak buat lubang crankcase engine dan tak nak slipnya terlalu nipis. Okey, 53mm
daripada 50, okey, standard wheel 110 50 mm block eh. Semua seperti ES5 50 mm juga block standard dia. Kalau upgrade ke 53 pun saya bagi tahu dah dekat tuan-tuan perempuan, memang banyak perubahannya. Okey, memang banyak daripada segi pickup, daripada segi top speed, walaupun daripada saiz 50 naik 53. Kalau kita kira menggunakan pembaris, okey, 3 mm tau, bukan 3 cm. 3 mm memang kecil tu buja ni. Kecil ni je. Okey. 3 mm tu memang sangat kecil. Tapi adakah dia ada banyak perubahan? Jawapan ialah sebenarnya banyak perubahan. Okey. Banyak perubahannya. Saya bagi tahu dekat sini senang bos. Okey. Tuan-tuan perempuan kena tahu yang setiap perubahan yang kita buat pada bore ataupun piston yang kita pilih daripada contoh 50 naik ke 53, sebenarnya sisinya banyak dikira. Okey, saya bagi contoh dekat sini. Mungkin 100 cc kita upgrade saiz 53 terus akan jadi 110 cc. Okey, kalau kita guna kiraan secara saintifik. Kalau nak tengok kiraan secara saintifik, boleh search di YouTube channel Warizwan. Kiraan blok, saiz blok, macam mana kita buat. So boleh tengok. 56 tak lepas, 53 lepas. Okey, jom kita buka kotak ni, apa yang ada dekat dalam. Okey, tuan-tuan dan puan, macam biasalah, kita dapat stok baru. Jadi stok yang kita dapat pun direct daripada supplier. So jawapannya ialah kita punya barang memang 100% original. Hati-hati kerana kita ada cloning untuk barangan Espada juga di luar sana. Kerana ini adalah brand-brand yang famous. Kalau brand-brand yang tak famous, saya bagi tahu dekat tuan-tuan rupa seperti Tox Racing. Mungkin tuan-tuan rupa tak tahu pun brand tu. Brand tu tak famous. Jadi siapa yang nak tiru? Okey, pembeli pun tak ramai. Tapi Tox Racing boleh tahan jugalah brandnya. Tox Racing di antara brand-brand yang memang murah. Memang murah dekat Malaysia ni. Sebab dia memang keluaran, tak silap saya, keluaran yang baru lagi. So dia tak bolehlah main-main harga kan. Okey, so kalau tuan-tuan pun tengok dekat sini, dia dapat piston pin, ring dan juga clip satu set lah, sekali dengan piston. Saya tak ada jual blok sahaja kosong eh. Saya memang jual satu set. Okey, so kita letak dekat sini, tuan-tuan pun boleh tengok dah. Okey, so ini adalah saiz 56 mm, piston dah tulis 56 mm, blok wave 110. Okey, ramai yang tanya saya blok wave 110 ni boleh masuk dengan model apa lagi. Semua jenis wave 110 boleh masuk blok ni. Termasuklah wave 110 V1 lampu dekat dada, wave 110 V2 lampu dekat handle, wave 110 V3 yang tu tak boleh. Sebab apa? V3 model FI. Tetapi model-model lain yang carburetor seperti wave Alpha DX, wave Alpha CX, wave 110 RS, semua-semua motor yang carburetor wave 110 boleh masuk. Tetapi untuk model-model yang FI fuel injection tak boleh pakai blok ini, kerana model FI dia ada lubang sensor satu lagi tambahan, itu adalah engine sensor. So blok air carburetor mana ada engine sensor, so tak boleh pakai lah. Okay, so ini adalah original daripada Espada. Boleh tengok piston yang high compress. Kalau kita bandingkan, kita letak dekat sini pun boleh nampak ketinggian piston tu. Dan kita boleh tengok ada marking Espada, dan ini adalah marking laser. Kita tak boleh buang. Ini bukan direka-reka ataupun diconteng-conteng ya, menggunakan marker dan sebagainya. Ini adalah tembok daripada laser. Kalau kita korek-korek pun dia memang takkan keluar. Okay, so ini bahagian slip belakang. Slip belakang tidaklah dinipiskan sangat, kerana memang confirm dah kalau piston saiz mana memang tak lepas. Jadi Espada dia memilih untuk buat tebas sedikit. Okay, maksudnya tuan-tuan rompak kena rebound lebih sikit lah. Tapi tak menjadi masalah bagi saya. Okay, dia still tak banyak yang kita perlu buat rebound. Okay, walaupun nampak tebal tapi tak banyak rebound pun, sebab sikit je beza dia. Okay, piston dia ni bagi saya yang cantik lah. Piston ini memang cantik untuk wave 110, tapi tak ada masalah. Okay, blok sangat cantik. Okay, so tuan-tuan dan puan, okay, akan ada customer juga yang tanyakan kepada kita berkaitan wave 110 ni. Bosku, wave 110 ni kita ada banyak jenis. Okay, saya beritahu siap-siap. Blok mungkin sama, blok mungkin sama, tapi bahagian hit dia tu lain. Okay, saya beritahu yang paling senang untuk kita explain dekat sini lah. Okay, bagi nampak piston piring dan juga clip. Tuan-tuan dan puan, kita wave 110 ni kita banyak generasi. Dan Honda ni pula dia sentiasa upgrade, okay, dia punya sistem teknologi enjin. Walaupun daripada carburetor, kalau dia tak nak ubah daripada sistem carburetor kepada sistem FI, dia akan sentiasa buat R&D. R&D itu ialah research and development. Sebab itulah saya bagi tahu yang paling senang dekat sini. Kalau tuan-tuan dan puan perasan, camshaft untuk dash, okay, ataupun wave 110, kita ada 3 jenis. 3 jenis untuk wave 110. Okey,
di mana ketiga-tiga jenis ni, kem-kem ketiga-tiga jenis ni tidak boleh tersalah untuk kita masukkan kepada jenis yang lain. Okey, saya nak bagi tahu dekat sini. Wave 110 V1, lampu dekat dada tu kan. Head dia tu lain. Okey, head dia tu lain. Lepas tu Honda tunggu dalam beberapa tahun, dia telah keluarkan satu model baru, Wave 110 V2 yang lampunya dekat handle. Kalau tuan-tuan dan puan nak tahu Wave 110 V2 itu sebenarnya mempunyai komponen head yang lain, blok sama, head lain. Sebab itulah kalau kita tengok di pasaran, kita search di Shopee, kita tanya di tuan kedai, bosku saya nak camshaft Wave 110 boleh? Tuan kedai mesti akan tanya Wave 110 V1 atau V2. Okey, sebab kedua-dua model ini lain bahagian head dia. Walaupun model sama Wave 110, enjin sama sebenarnya, tetapi bahagian head sudah diubah. Itu adalah perubahan pertama yang dibuat untuk Wave 110 V2 daripada V1. Okey, lepas tu kita keluar lagi satu model, Wave Alpha. Okey, Wave Alpha. Wave Alpha ni, kalau tuan-tuan mumpun nak tahu, Wave Alpha punya head, dia ada CX, dia ada DX. Okey, Wave 110 CX head dia tu masih sama dengan Wave 110 V2. Okey, head dia tu masih sama dengan Wave 110 V2. So maksudnya camshaft untuk Wave CX dan V2, okey, dash V2 sama. Apa lagi perubahan yang telah dibuat untuk Wave CX adalah pada bahagian CDI dia. So V1 dan V2 CDI dia sama. Okey, tapi bila keluar saja Wave Alpha CX, CDI dia dah lain. So dua benda yang berbeza sekarang, okey, daripada generasi yang sebelum dia tu. Kalau kita compare lah daripada Wave Alpha dengan V2, dia ada perubahan daripada segi CDI. Okey, tapi kalau kita compare Alpha dengan V1, dia dah ada dua perubahan daripada segi head dan juga CDI. Okey, ni V1 lah, kita compare dengan V1 bukan V2. Sebab V2 dia dah head sama dengan CX. Okey, lepas tu keluar lagi satu model, Wave DX. Okey, so Wave DX ni pula, apa perubahan yang ada pada Wave DX adalah dia punya bahagian head sudah pakai camshaft dash FI punya. Okey, DX ni sudah pakai camshaft FI punya. Kalau kita tengok listing dan dalam Shopee ataupun dekat mana-mana, tanya pemain lah senang. Okey, kalau tanya saja cam Wave 110 DX, dia mesti akan bagi camshaft FI dekat kita. Okey, sebab camshaft itu yang fit, yang paling bagus sekali. So maksudnya dekat sini, sekali lagi nak compare DX dengan CX adalah perbezaan pada dia punya camshaft. Dan sekali lagi Wave DX mengeluarkan kepala CDI baru. So maksudnya Wave DX ada dua perubahan baru, iaitu pada segi camshaft dan juga daripada segi CDI, compare to the Wave 110 CX. Tuan-tuan dan puan kena nampak lah dekat situ. Tapi blok sama, blok sama, tapi bahagian tu sahaja yang lain, bahagian head, bahagian CDI. Kalau tuan-tuan dan puan confuse, boleh terus PM kita. Okay, so sampai di situ sahajalah yang saya ingin explain. Tak nak panjang-panjang. Kepada siapa yang berminat, boleh WhatsApp kita 013-603-1753. Boleh ke Shopee saya untuk tengok banyak lagi barang yang lain. Okay, shopee.com.my/1fido17. Tengok di ruangan description, sudah kita ada listkan. Tonton rumpun, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe juga share channel Warizwan, supaya kita boleh kembangkan lagi channel Warizwan ini dengan lebih lanjut. Kalau tak tahu bos pakai camshaft yang mana satu, tak tahu blok yang mana satu, tak tahu CDI yang mana satu, tak tahu cam yang mana satu, tak tahu yang mana-mana pula, tonton rumpun boleh terus WhatsApp kita, senang. Kita akan explain, kita akan bagi tahu yang mana yang terbaik untuk tonton rumpun. Macam biasa, kita akhiri kita punya review kita pada hari ini. Terima kasih kerana menonton. Sekian, terima kasih. Bye-bye bosku. Video ini dibawakan oleh produk Was. Apa yang minat, boleh tengok link bawah. Once and price and lebih. Okay, dia tengok baju ni elok, dia punya kain sedap ke. Okay, kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok tepi ni, boleh ni kita pakai. Itulah. Assalamualaikum.